1,000. 1,000 stabilizer. Approaching minimums. 200. Minimums. Left 20. Go around, call 971. Heavy. Flex 20. Positive rate. You're up. 400. 400. That's 30. Check first. Check it. Speed break. Down. Heading gear. Down. Down. Flex. Down. Baby, engine's complete. Approaching minimums. 200. Minimums. Fifty. 40. 30. 20. 10. 5. Kind of ground 121.7. November Romeo, November Alpha 1217.